petang, salam sejahtera. Hari ini kita Persatuan Pembangunan Masyarakat dan Alam Hans berada di Pangsapuri Kendara, Pangsapuri Enggang. Ya, Pangsapuri Enggang Kendara. Jadi kita hari ini seperti biasa kita dapat agihkan barang-barangan asas dan juga sayur-sayuran yang dapat kita agihkan kepada keluarga-keluarga yang terkesan daripada COVID-19 ini, PKP 3.0. Jadi bantuan kami ini dapatlah membantu sedikit sebanyak untuk keluarga-keluarga yang terputus bekalan. Jadi saya pun dapat info kawasan gang ni ramai yang tak dapat bekalan makanan. Jadi kami ambil peluang ni untuk mengagihkan sedikit sebanyak barangan asas pada mereka. Saya bersama saya Encik Eddie. Jadi saya dapatkan sedikit ulasan daripada beliau. Okey, pertama sekali saya ucapkan terima kasih kepada kepada Persatuan Pembangunan Masyarakat dan Alam Perhan, utamanya kepada Dr. Kanan yang banyak menyertai beberapa penduduk yang ada kat sini. Jadi walaupun sikit kami menghargai sumbangan ni dan okey. Saya dapat membantu penduduk yang ada dekat sini, walaupun satu blok kita ambil 5 nama tapi ini satu penghargaan. Itu dia daripada ulasan daripada Encik Eddy selaku pengurusi badan pengurusan untuk Pangsapuri Enggang Kendara. Jadi saya ucap terima kasihlah pada beliau untuk mengumpulkan ramai daripada setiap blok untuk menerima barangan-barangan daripada persatuan kami. Sekian, terima kasih. Terima kasih kepada Andrew. Terima kasih kepada Andrew. Terima kasih kepada Andrew. Terima kasih kepada Andrew.